Pernah waris keluarga almarhum Ahmad Dauje Dadaboy datang dari Afrika Selatan ke Malaysia. Apabila dibawa melawat tanah-tanah wakaf beliau di kawasan Segitiga Emas Kuala Lumpur, mereka menitiskan air mata melihat betapa tingginya nilai hartanah tersebut. Ahmad Dauje Dadaboy dilahirkan pada tahun 1907 di Gujarat, India. Setelah merantau di banyak negara di dunia, pada tahun 1940-an beliau telah datang ke tanah Melayu dan memilih untuk menetap di Kuala Lumpur. Beliau fasih dalam pelbagai bahasa dan amat gemar pada kitab dan ilmu serta mempunyai rangkaian kenalan di merata dunia. Beliau juga merupakan seorang hartawan dan ahli perniagaan yang sudah pun berjaya tatkala itu. Dari awal lagi, beliau telah mendermakan hartanya melalui institusi wakaf. Institusi tersebut pada asalnya merupakan wakaf keluarga tetapi kemudiannya dinamakan Al-Waful Islami Ul-Alami. Surat cara penubuhan wakaf ini telah diedarkan pada tahun 1971. Selepas Perang Dunia Kedua, tanah ini merupakan kawasan banglo mewah. Dengan peredaran zaman, corak pembangunan di sekitar bertukar menjadi menara pejabat, hotel dan kawasan ini menjadi terkenal sebagai Segitiga Emas Kuala Lumpur. Dengan penampilan serta gaya hidup yang sederhana, kediaman beliau sehingga akhir hayat hanyalah sebuah flat di Jalan Masjid India yang dipenuhi kitab-kitab serta majalah. Tiada siapa yang tahu warga tua yang sering kelihatan di warung-warung persekitaran Kuala Lumpur ini merupakan seorang dermawan yang murah hati. Beliau seorang yang gemar membaca semasa hidup beliau. Sebanyak 1,077 buah kitab koleksi milik Allahyarham direkodkan. Buku yang menjadi koleksi beliau meliputi pelbagai bidang antaranya kenegaraan, ketamadunan, sejarah, bahasa, geologi, perubatan politik dan pertanian. Ketelitian beliau dalam membaca dapat dilihat menerusi catatan tangan di dalam buku-buku tersebut. Turut dijumpai dalam buku-buku tersebut beberapa keping gambar lama yang menunjukkan peristiwa banjir besar yang melanda Kuala Lumpur pada tahun 1971. Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan melalui bahagian Baitulmal memindahkan buku-buku tersebut ke sebuah galeri yang telah diubah suai di aras 35, Imarah Wakaf Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAIWP. Pada penghujung hayat Ahmad Dauje Dadaboy, beliau mewakafkan hampir keseluruhan hartanya, termasuk sebidang tanah seluas 1.2 hektar di Jalan Perak, Kuala Lumpur. Pada 24 Januari 1987, beliau telah kembali ke Rahmatullah. Sebelum meninggal dunia, Allahyarham telah menyatakan hajat untuk memberikan wakaf beliau yang terdiri daripada beberapa harta benda dan juga tabung dana kepada pihak penguatkuasa agama. Selain tanah di Jalan Perak, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAIWP turut bertanggungjawab kepada hartanah Allahyarham, iaitu satu lot kedai di kompleks pertama dan 3 buah rumah di sekitar Kuala Lumpur. Di samping tanah tersebut, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAIWP turut menjadi pemegang amanah kepada harta wakaf Allahyarham yang berbentuk saham dalam dan luar negeri. Pada 18 September 1991, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah mengisytiharkan bahawa Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAIWP Kuala Lumpur adalah pemegang amanah almarhum memandangkan beliau tidak mempunyai waris serta bagi memenuhi wasiat beliau. Fatwa Wilayah Persekutuan yang dikeluarkan menyebut bahawa Ahmad Dauje Dadaboy telah mewujudkan satu wakaf di sisi agama Islam. Ini berdasarkan kepada lafaz yang dibuat dalam surat ikatan pengisytiharan wakaf dan pengakuan bertulis saksinya Syed Mustafa bin Syed Wazir. Kesudian Allahyarham untuk mewakafkan hartanah di tapak yang begitu tinggi nilainya ini membolehkan ianya dimajukan dan akhirnya memberi pulangan yang besar kepada umat Islam. Nilai kawasan ini semakin meningkat dengan pembangunan persekitaran yang pesat ditambah dengan terbinanya menara berkembar Petronas yang masyhur di pesada dunia pada tahun 1996. Nilai hartanah tersebut sebelum dibangunkan adalah 34 juta ringgit dan setelah ianya dibangunkan, nilainya melonjak kepada lebih 151 juta ringgit. Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAIWP sebagai pemegang amanah hartanah wakaf berkenaan telah menggalas tanggungjawab membangunkan tanah wakaf tersebut. Seterusnya menjadi pelopor kepada pembangunan tanah wakaf bagi tujuan komersial di Malaysia. Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAIWP menyahut cabaran untuk membangunkan tanah wakaf am tersebut agar tidak ketinggalan sebagai medan letak kereta sahaja. Cabaran terbesar ialah untuk mendapatkan modal pembangunan. Carat tanah wakaf yang tidak boleh dijual dan dicagar menjadi kekangan kepada pelabur swasta dan institusi keuangan. Pemaju hartanah juga lebih cenderung kepada penjualan unit selepas dibina supaya keuntungan cepat diperolehi. Hasilnya, dengan kerjasama antara Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Lembaga Tabung Haji,
dan Bank Islam Malaysia Berhad, maka tanah tersebut berjaya dibangunkan. Dalam perkongsian pintar ini, Lembaga Tabung Haji sebagai pemaju menawarkan pembiayaan 100% bagi membangunkan tanah wakaf Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan ini. Dan Bank Islam Malaysia Berhad sebagai perintis perbankan Islam di Malaysia menjadi penyewa utama. Tabung Haji Properties pula memainkan peranan sebagai pengurus projek berdasarkan struktur pembiayaan. Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan akan mendapat pulangan sebanyak RM56.6 juta sepanjang tanah tersebut dipajakkan kepada Lembaga Tabung Haji, iaitu selama 25 tahun. Bermula dengan sikap dermawan dan pemurah Allahyarham, ia kini menjadi mercu tanda dan kebanggaan umat Islam. Pulangan yang diterima akan dipulangkan untuk manfaat asnaf dan ummah keseluruhannya. Tapi besar manfaat yang diperolehi berpunca dari amalan wakaf Allahyarham. Bank Islam menjadikan bangunan ini sebagai ibu pejabatnya, sejajar dengan statusnya sebagai peneraju sistem keuangan Islam di Malaysia. Perjanjian penyewaan antara Bank Islam dan Tabung Haji telah ditandatangani pada Majlis Pelancaran Projek Pembangunan Tanah Wakaf yang telah disempurnakan oleh mantan Perdana Menteri Malaysia Tun Abdullah bin Haji Ahmad Badawi pada 8 Jun 2007. Sebagai pengiktirafan, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan telah mendapat anugerah pembangunan hartanah wakaf terbaik pada tahun 2009 untuk projek ini. Pernah waris keluarga almarhum Ahmad Dauji Dadaboy datang dari Afrika Selatan ke Malaysia apabila dibawa melawat tanah-tanah wakaf beliau di kawasan Segitiga Emas Kuala Lumpur. Mereka menitiskan air mata melihat betapa tingginya nilai hartanah tersebut dan tingginya ketakwaan saudara mereka, Ahmad Dauji, yang mewakafkan hartanya itu kepada ummah. Semoga ramai lagi pewakaf yang menggerakkan wakaf dalam kalangan rakyat Malaysia bagi manfaat kepada ummah dan ekonomi Islam pada masa akan datang. Al-Fatihah. Allahyarham Ahmad Dauji Dadaboy. Sekian, terima kasih.